Bisnes tanpa modal, tak payah customer, tak payah stok, tak payah marketing, tak payah buat apa-apa. Hai, saya Bing Kamarudin. Saya daripada Bisnes Ultimate dan saya melatih ramai peniaga untuk bina pendapatan daripada modal yang fleksibel tetapi income yang bertahan lama. Sebenarnya saya tidaklah minat dengan perkataan bisnes tanpa modal. Kenapa? Sebab pada saya bila kita tidak ada letakkan sesuatu sebagai cagaran, maka kita tidak boleh nak bagi komitmen. Tapi saya tidak menafikan memang banyak juga bisnes yang tanpa modal, peniaga-peniaga yang boleh menjana pendapatan dan juga pendapatan lumayan. Tapi saya tak adalah kenal, saya tahu mungkin ada tapi saya tak adalah kenal secara direct orang yang bisnes tanpa modal. Mesti ada keluarkan sedikit modal at least sebagai tanda komitmen. Jadi dalam video ni, saya akan share sedikit kenapa bisnes perlukan modal walaupun sedikit minta maaf kalau tajuk ni tidaklah sebagaimana uh, penerangan yang saya bagi ni. Cuma niat saya, saya nak kalau boleh kita start handle bisnes kita secara serius. Okay? Bila high, high risk, high return. Low risk, low return. Okay? Tetapi dalam yang saya nak berkongsi dalam bisnes-bisnes yang saya buat, ialah saya nak kenalkan satu benda iaitu low risk tetapi High tech. Itu pelik kan? So cuba tengok video-video saya yang lain terutamanya dalam dalam tajuk network marketing. So balik kepada tajuk tadi. Okey, apakah uh, kenapa saya suka untuk letakkan sedikit modal. Anda pun sepatut consider untuk letakkan sedikit modal. Walaupun mungkin anda tidak ada duit langsung. Tapi kenapa penting untuk letakkan modal? Saya bagi tahu dalam video ni. Yang pertama, bila kita letakkan modal Okay, maksudnya kita ada stok. Betul tak? Kita ada stok produk. Bila kita ada stok produk, kita boleh, kita boleh apa? Kita boleh uh, create demand. Ah, create demand. Bayangkan kita, kita ada kedai, kita ada kedai tapi kedai kita kosong. Atas rak kosong. Kita pun tak akan pergi buka kedai sebagai toke tuan punya kedai. Betul tak? Dia akan createkan benda tu. Dia akan create demand. Bila ada produk, Pernah tengok tak bila kita tengok oh banyaknya produk dia kita rasa nak beli. Bila kita pergi mana-mana kedai supermarket. Apa beza supermarket yang tak ada barang, banyak tak ada barang sangat dengan supermarket yang ada macam-macam pilihan. Kita akan rasa lebih tertarik untuk pergi ke kedai yang ada banyak pilihan. Sama juga kita sebagai seorang peniaga. Walaupun kita tidak ada premis walaupun kita tidak ada tidak ada office kita hanya ada rumah macam saya kan work from home saja bila mana kita ada produk orang tengok kita ada produk maksudnya dia akan create dia akan mencipta uh, kem keinginan untuk dia nak cuba nak tahu ataupun nak explore tentang produk-produk ataupun bisnes yang kita ada itu yang pertama yang kedua bila kita ada sedikit modal dia akan create motivation Ah, kita beli kita berikan modal kepada bisnes, banyak ataupun sedikit, kita akan ada produk-produk dengan kita. Kita ada stok. Bila kita ada stok, kita takkan nak tengok stok tu saja-saja duduk kat situ. Itu duit tu. Kan? Itu ini kita boleh elak daripada masalah lemah. Kadang-kadang untuk bisnes yang, berapa join modal, join bisnes, tak bayar-bayar apa-apa pun. Kan? Jadi, bila dia ada nothing to lose, dia tak ada apa pun. Dia boleh walk away, dia boleh... Keluar daripada bisnes tu Tak buat apa-apa Tanpa rugi apa-apa So bila tanpa rugi apa-apa Dia tak akan bagi motivation Commitment kepada Bisnes yang kita buat So kena ada Bila kita lah Oh ada 500 ringgit Itu produk oh 500 ringgit So eh rugi lah kan So jadi kita akan create self motivation untuk kita bergerak sebab aku dah letak modal kat situ so takkan aku duduk saja so kalau time malas ke time penat ke time sakit pun ke kita tengok benda tu kita rasa oi tak boleh kita kena kerja so ini yang kita nak sebab tu kadang-kadang peniaga-peniaga besar especially yang konvensional kan dia sanggup loan juta-juta ratus-ratus ribu sebab dia tahu dia akan bagi sepenuh komitmen kepada bisnes dia tapi bila bila bisnes kecil berapa join modal tak ada modal tak payah modal tak payah modal, tak payah menjual Tak payah stok, tak payah marketing Tak payah cari pelanggan, semua tak payah So macam mana kita nak expect dapat income Income pun tak payah lah Sebab kalau semua tak payah So kita tak boleh nak bagi So you kena treat business you macam business besar Katalah you nak 10000 sebulan Berapa modal push yang you, you, you sanggup letak dalam business you Supaya dia push balik untuk you buat business tu Bila you penat, you malas, you kena reject Ada something yang push you balik Contoh saya bagi contoh eh. Katalah kita uh, buka kedai, katalah kedai katalah kita buka kedai modal 100,000 contohlah. Saya tak suruh anda keluarkan modal RM100,000. tak perlu. Tak perlu. A uh, 100,000 katalah. Contoh saya nak bagi analogi supaya mudah nak faham. Konsep uh, ramai yang cari bisnes yang tak, tak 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 pemodal, tak tak menjual, tak itu tak ini, tak apa-apa kan. Jadi bila kita dah spend RM100,000. Kita kita hire staff untuk kedai kita. Kita dah buat renovation. Habis semua RM100,000. Tiba-tiba ada, orang datang kedai. Eh, kedai you ni tak cantik lah. Eh, you punya uh, cashier ni tak cekap lah. You punya barang ni mahal lah. Apa kita kata? Kita akan cakap peduli apa? Kita dah habis RM100,000 dah modal. You nak cakap apa? Aku akan teruskan bisnes ni sampai jadi. Sebab aku dah habis macam-macam benda. Aku dah habis tenaga, aku dah habis modal untuk ni. Then maksudnya apa? Nampak tak? Dalam keadaan macam tu, kita dah letak satu keputusan by who or by crew, kita akan buat sampai jadi. Berbanding majoriti orang yang start bisnes yang tanpa modal, dia tak ada mindset macam tu. Dia masuk kalau jadi okey, kalau tak jadi, cari bisnes lain. Sebab tak ada, tak ada tak ada modal yang dikorbankan. So jadi sebab tu ramai peniaga nampak aja ada bisnes tetapi tak ada income. Nampak aja bumbang-bumbang posting sana posting sini tapi tengok berapa income tak ada. Sebab bila bisnes tak ada modal, nak close sale pun kadang malas. Nak close sale kan kita kena handle customer, kena jawab tu, jawab ni malas nak handle customer. Malas nak borak customer. Malas nak ambil nak ambil hati customer. Sebab apa? Sebab kalau customer tak beli pun kita tak rugi apa-apa. Tapi orang lupa satu benda, kita rugi masa. Kalau masa kita beberapa tahun, kita habiskan untuk benda yang kita tidak komit sangat, suka-suka. So, macam kita ada banyak sangat masa. Kan? Kalau kita boleh macam dalam bisnes saya, saya sangat tekankan, dua tahun pertama, kita kena build income lima angka sebulan bersih yang yang konsisten setiap bulan. So, dua tahun, fokus, bagi modal sedikit, bagi komitmen sedikit. Kan? Tak ada modal langsung, cari duit pinjam ke gadai rantai ke sebab you nak create income besar. Takkan you tak boleh nak sacrifice sedikit untuk bantu benda tu bagi motivation kepada kita. Ah uh, itu membezakan itu yang sebabnya kita kena ada mentaliti bagi modal supaya kita tahu diri kita ni senang lemau. Kita kena ada something untuk move kita. Kita punya apa? Kita punya dream, kita punya tindakan. Uh, okay. Yang ketiga, Ha, bila kita ada produk, tu benda ni satu satu benda yang common juga. Kita bila kita ada produk, kita boleh guna produk tu. Kita kena create keyakinan daripada diri kita sendiri. Kita nak suruh orang guna produk. Kita nak suruh orang beli produk kita hari-hari, setiap bulan, tapi kita tak makan. Kita tak guna, kita tak ada keyakinan yang hakul yakin. Ah, ha, mentor saya suka sebut. Keyakinan yang sebenar-benar yakin kena yakin dengan Tuhan lah. Of course lah kan produk tu sebab dia. Jangan ambil macam yakin 100% macam tak ada Tuhan. Yakin macam kita orang Islam lah. Yang non-Muslim terpulang lah macam mana you nak tafsirkan. Keyakinan yang sebenar maksudnya bila bila kita ada produk, kita guna produk tu, kita pun amalkan produk tu, kita pun yakin yang benda tu selamat, benda tu works. Barulah bila ada rejection datang, kita boleh jawab. Kita dah makan. Memang benda ni works. So kita boleh push dia untuk dia ambil produk tu. Kalau kita yakin produk tu memang bagi benefit manfaat pada dia. Ini kita tak makan produk. Saya tak cakap orang lain. Saya dulu pun macam tu. Saya dengan partner saya masa Zila. Dulu kita kita jual produk. Ada produk yang kita tak berani pun nak makan. Produk-produk kita walaupun packaging cantik. tu Saya kita tak berani nak makan. Kita tahu produk ni macam OEM punya produk. Kan? Saya tak cakap OEM punya produk tak bagus. Tetapi bila kita tengok KKM keluarkan senarai. Produk tu dah 2 tahun, 3 tahun dekat pasaran. Tiba-tiba ditarik balik. Ada mercury lah, ada ada konin lah, ada benda-benda yang tak bagus lah, ada logam logam berat tu. Jadi, kita takut. Kita takut. Uh, jadi, kalau betul-betul kita nak growkan bisnes tu, kita tak perlu tak, tak boleh ada benda macam tu dalam bisnes kita. Kita kena hakul yakin. So, caranya kita kena berani beli produk tu dan consume. Kita makan, anak kita makan, family kita makan. Barulah bisnes tu kita boleh jumpa orang mana-mana pun kita boleh share kat dia sebab kita yakin. Ha, okay? So, macam tu. macam Konsep saya macam tu. Kita kita nak genuine. Kita tak nak hypocrite. Kita nak orang beli tapi kita tak makan. Ha, minta maaf cakap. Perkataan hypocrite ni memang agak sensitif sedikit. Tetapi, saya nak bantu. Ha, sebab saya punya niat saya, saya nak bantu untuk you uh, build satu business yang bila you build sekali, you boleh makan sampai kan cucu itu penting. Ha, mestilah produk tu cukup kita yakin dengan benda tu. So nak yakin kena study, kena research, kan? Kena kena tanya orang, kena kita tengok apa dia punya impact bisnes tu kepada Malaysia, apa pengalaman orang dah makan produk tu berpuluh-puluh tahun. Ada tak kes-kes KKM ke? Ada ke dengan kes-kes KPKKK -kes ke yang yang menyebabkan kita tengok benda tu memang tak comply? kan so jadi saya macam saya saya research benda ni saya kita kita check kita check jadi barulah kita yakin kan makan tak jadi oh saya tahu makan tak jadi sebab you makan tak konsisten saya makan konsisten customer saya yang ni semua makan konsisten saya tahu dia buat result so kita boleh counter rejection dan masalah-masalah berkaitan dengan produk bila mana kita ambil seriously tentang uh, modal dan kita guna produk tu Ha, jadi kalau ada apa-apa soalan boleh tanya di bahagian bawah dan saya suka untuk berkongsi kepada anda dan uh, jangan lupa juga untuk subscribe channel saya sebab saya nak bagi banyak lagi content dan you boleh expect uh, perkongsian yang saya memang saya nak share memang saya nak share okey uh, saya kadang-kadang cakap mungkin uh, bukan, bukan tak berlapik masih ayat tu mungkin pedas sikit saya minta maaf sebab saya pun dulu pernah berada di, di situasi yang sama Okay, buat apa-apa saja bisnes. Uh, mentor cakap uh, uh, apa produk tak penting, marketing penting. Tak boleh, produk penting. Kalau produk tu tak penting, macam mana orang nak datang order banyak kali? Kalau produk tu tak jadi. So, semua benda penting. Marketing penting, produk penting, syarikat penting, kita sendiri penting. Uh, dan banyak lagi benda yang yang saya akan kongsi dalam video-video seterusnya. Okay, kalau ada berminat untuk Uh, dapatkan bisnes, saya buat bisnes network marketing Shackley. Okay, dan tujuh tahun, saya resign daripada engineer oil and gas. Saya masuk dalam bisnes ni, saya buat secara full time, husband and wife, work from home dan Alhamdulillah menjana jualan enam angka sebulan. So, kalau nak tahu lebih lanjut, boleh klik di link di bahagian bawah. Saya happy untuk berkongsi kepada anda. Lepas tu, anda timbang sendiri, consider sendiri sama ada benda ni sesuai ataupun tidak sesuai dengan anda. Itu saja. Terima kasih. Mm. you.